Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Tanam pinang dapat rapat biar senang puyuh berlari. Ilmu dicari biar bermanfaat menjadi bekalan sepanjang hari. Terlebih dahulu izinkan saya perkenalkan diri. Nama diberi Muhammad Akif bin Muhammad Syaih Hanafi dan berusia 11 tahun. Saya merupakan anak didik SK Datuk Keramat 1. Kod sekolah saya ialah WBA 0006. Pada masa lapang di sekolah, pada masa lapang di sekolah, saya kerap menghabiskan masa di pusat sumber sekolah untuk membaca buku. Dalam video ini, saya berasa amat teruja untuk berkongsi tentang sebuah buku cerita bertajuk Terima Kasih Cikgu yang ditulis oleh Nani Muhammad Saleh. Siri novel Lajan Anak Muslim ini menceritakan kepicangan hidup seorang kanak-kanak sejak dari kecil. Novel Dahasil Pena Nani Muhammad Saleh ini sangat menarik dan sarat dengan pengajaran yang boleh dijadikan iktibar dalam kehidupan seharian, terutamanya di dalam kalangan kanak-kanak sekolah rendah. Novel terbitan Blue Tea Publication sendirian berhad ini diterbitkan pada tahun 2012. Novel ini setebal 90 halaman dan mempunyai sisipan sebanyak 10 bab. Kisah terima kasih cikgu ini mengisahkan perjalanan hidup seorang kanak-kanak bernama Daniel yang menghadapi ujian berat dalam hidupnya. Kematian ahli keluarganya dan tragedi rompakan di rumah menyebabkan Daniel menjadi sebatang kara. Peristiwa itu menyebabkan Deni menjadi yatim piatu dan terpaksa menumpang kasih sayang dengan mak Long dan paklumnya. Namun kesedihan yang mendalam membuatkan Daniel suka menerima kenyataan tersebut. Kehilangan keluarganya memberi kesan sangat mendalam terhadap emosi dan tingkah laku Daniel. Dia yang dahulunya seorang kanak-kanak yang rajin, pijat dan berdisiplin mula berubah apabila berkawan dengan Firdaus dan Zeram Zamli, rakan sekelasnya. Pengaruh negatif daripada kedua-dua rakannya itu menjadikan Daniel seorang budak yang nakal dan sering melakukan kesalahan. Perubahan sikap Daniel amat membimbangkan guru kelasnya Cikgu Ainun yang sentiasa berusaha untuk membimbing dan membantunya kembali ke jalan yang benar. Sayangnya, niat baik Cikgu Ainun tidak dihargai. Malah, Daniel dan rakan-rakannya pula berdendam terhadap guru kelasnya itu dan merancang untuk mengenakannya beliau. Suatu hari ketika mereka cuba melaksanakan rancangan jahat mereka, sesuatu yang tidak ingin telah berlaku pada Daniel. Kejadian itu membuka matanya menyedarkan dirinya akan kesilapan yang telah dilakukan. Dengan penuh keinsafan, Daniel akhirnya memohon maaf pada Cikgu Aini. Dia berasa kagum dengan kesabaran dan sifat baik hati gurunya itu yang sedikit pun tidak menyimpan dendam terhadapnya. Kesedaran ini memberi semangat baru kepada Daniel untuk berubah. Dia bertekad untuk belajar bersungguh-sungguh bagi menghadapi peperiksaan UPSR. Bak kata pepatah, kalau tidak dipecahkan riung, mana dapat sagunya? Dennis sedar bahawa usaha dan keazaman adalah kunci kejayaan. Terdapat banyak pengajaran yang dapat kita diperoleh daripada novel ini. Iaitu kita hendaklah menghormati dan menghargai jasa guru yang berusaha yang berusaha membimbing kita ke arah kebaikan. Selain itu juga kanak-kanak hendaklah -kanak bijak menjadi kawan yang boleh menjadikan contoh yang baik kepada diri kita. Kesefan dan perubahan diri ke arah kebaikan adalah adalah masih boleh dilakukan selagi kita mempunyai keinginan untuk berubah. Sebab kata patah di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Sifat bersabar dalam diri seseorang juga berlapang dada dalam menghadapi cabaran hidup adalah sifat yang terpuji. Kesimpulannya,